Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabri sekalian. Hanif Katri soal Azam Baki, soal Dusuki Mohtar. Kes Ismail Sabri laju betul siasatannya begitu lengkap walaupun disiasat lebih kurang setahun sahaja. Tetapi bagaimana pula perkembangan siasatan terhadap kes Zahid Hamidi dah setahun setengah sejak dia dapat di NAA senyap je? Ah, ha, Ini bukan selective persecution ke? Kita intro dulu. La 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 la. la, la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita berbalik kepada kisah penyiasatan SPRM terhadap mantan Perdana Menteri yang kesembilan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dan juga empat orang bekas pegawai beliau di mana mereka ini telah dituduh melakukan kesalahan di bawah AMLA pengubahan wang haram yang membawa kepada penuman lebih kurang 170 juta ringgit dalam pelbagai bentuk mata wang dan juga jongkong-jongkong emas. Di mana benda ini macam mana kita tahu tuan-tuan dan puan-puan sekalian pada minggu lepas memang merupakan satu spektakel SPRM dan juga Azam Baki siap buat orang kata apa sidang media yang begitu gilang gemilang menunjukkan ilah barang-barang rampasan dan sebagainya yang berbungkus cantik je tuan-tuan dan puan-puan sekalian memang tersusun indah masalahnya sampai ada yang guna tag tahun 2024 lagi tu tapi tak apalah belakang cerita yang tu tuan-tuan dan puan-puan sekalian tetapi bak kata orang bila satu benda itu macam terlalu cantik maknanya macam ada something wrong somewhere sebenarnya tapi kita mesti ingat juga tuan-tuan dan puan-puan sekalian ketika sidang bidang yang sama, Azam baki sedikit koyak apabila ditanya oleh wartawan adakah ini merupakan satu selective prosecution ataupun pendakwaan terpilih. Ini ulangan video. ringkas dia saya bagi ketika Azam baki sedikit koyak dengan soalan wartawan itu. Ya. Yeah. There also been a lot of allegations around uh, that... Kuat sikit tak, tak, tak dengar. You come forward. There also been allegations around that MECC Is like Do you think this is selective? I just, I, I just pass, I just pass the question back to you. Return back the question to you. Do you think this is a, a, a political selective uh, uh, investigation? I don't think so. And then saya maintain uh, with, my, with, our principle that we investigate professionally and fairly, tanpa uh, memilih sebarang dajat ataupun kedudukan. There's no can uh, any instruction from anybody. We act on our own, based from information and also from the complaint that we receive. Tetapi sebenarnya soalan wartawan itu tidak bolehlah kita kesampingkan sebagai soalan dari wala on dan sebagainya. After all, itulah wartawan kan dan saya yakin itulah wartawan yang bukan Melayu. Bukan Melayu ni jarang wala on sebenarnya. Soalan wartawan tu boleh dikatakan agak relevan sebab apa? Sebab sekarang ini persepsi rakyat Malaysia terutamanya beranggapan yang SPRM ini bukan lagi badan yang bebas sebaliknya merupakan salah satu badan persecution yang bertindak untuk kerajaan Perpaduan Madani apa tidaknya tuan-tuan dan puan-puan sekalian bila kena tang orang-orang pembangkang laju saja Azam Baki akan buat PC dan sebagainya tetapi sebagai contoh Kes Teresa Kok, skandal RM500,000, pembekalan peralatan bantu mengajar ke sekolah-sekolah yang memang tengah hangat pada kita kini kita tak nampak pun Azam Baki membuat sebarang press release ataupun press conference dan sebagainya. Tetapi, itu sedikit tuan-tuan dan tuan-tuan sekalian. Ada satu lagi benda yang lebih besar yang dipertikaikan oleh ramai pihak sebenarnya antara kita sedar atau tidak. Sekarang ini, 4 Hamlamaj tahun 2005 menandakan sudah genap setahun 6 bulan, setahun setengah sejak Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi mendapat DNAA dalam kes 47 Yayasan Akal Budi di mana macam anda tahu ketika itu kes tersebut telah memasuki fasa prima facie. Bermaksud pihak pendakwaan telah berjaya membuktikan memang ada kes berkenaan dengan hal ini dan Ahmad Zaid sebenarnya sudah sebelah kaki masuk dalam penjara. Kita tengok, tengok ketika pegawai negara pada ketika itu iaitu Tan Sri Idris Harun tengah bercuti untuk bersara. Tengok-tengok pihak pendakwaan telah bertindak untuk menghentikan prosiding atas alasan mereka dapat lip yang baru perlu siasatan yang lebih lanjut dan mereka telah memberikan aku janji ke mahkamah untuk menjalankan siasatan itu dan akan buka kembali kes ini dalam masa yang terdekat dan hakim pada ketika itu telah memutuskan bahawa kes ini jadi DNAA. Zaid Hamidi dibebas tanpa dilepaskan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebab apa? Sebab kes ini dah masuk penafasi. Anda kata kalau ada perkembangan baru, dia akan dimulakan semula pada ketika kes itu berhenti. Dia tak start balik dari zero. Tetapi itulah dia tuan-tuan dan sekalian. Setahun setengah sudah berlalu. Tidak kedengaran langsung perkembangan berkenaan dengan siasatan lanjut ke atas kes Zahid Hamidi ini. Tak dengar pun peguam negara, dah bertukar dua kali dah pun kan, sekali dengan Datuk Ahmad Terry Rudin, kemudian sekarang ini Datuk Dusuki Mokhtar. Dua-dua ini, kita tak dengar langsung pihak AGC, pihak pendawar raya, menjalankan siasatan lanjut. Tidak dengar langsung SPRM yang menyiasat kes ini sebenarnya, yang telah memberikan pertuduhan itu kepada pejabat pendawaan untuk mendawa zamidi, kita tak dengar pun SPRM menjalankan siasatan yang lanjut. Padahal ketua pesuruh jaya SPRM yang menyiasat kes Zahid Mahdi pada tahun 2022-2021 itu dengan ketua pesuruh jaya SPRM yang sekarang ini adalah orang yang sama iaitu Tan Sri Azam Baki. Benda ini tuan-tuan dan tuan-tuan telah mendapat perhatian dan kritikan dari seorang pegang veteran yang tersohor iaitu Hanif Katri anda tonton video beliau ini di mana beliau betul-betul kritik SPRM, betul-betul kritik pejabat Peguam negara kerana gagal untuk bertindak dengan laju berhubung dengan siasatan semula kes Zahid Hamidi. Jom tonton. Saya terpanggil untuk membuat video ini atas satu sebab penting bersandarkan kepada perkembangan-perkembangan terkini yang berlaku di bawah konsep kedaulatan undang-undang yakni secara khusus pelaksanaan dan tanggungjawab Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM kerana pertamanya pada hari semalam 3 hari bulan Mac 2025 SPRM dan diterajui oleh Ketua Pesuruhjaya Azam Baki telah membuat satu sidang media berkaitan dengan perkembangan siasatan berhubung uh, projek atau isu keluarga Malaysia di zaman Perdana Menteri ke-9 Ismail Sabri dan memberi laporan terperinci tentang siasatan yang dilakukan. Di mana? Menurut Azam Baki, siasatan dalam kes keluarga Malaysia itu bermula sejak awal tahun lalu 2024. Dan kemudian ada rentetan peristiwa tentang berapa banyakkah rakaman percakapan telah diambil, berapa banyak tempat telah pun di apa namanya, geledah untuk rampasan, berapa banyak harta telah dirampas dan mendedahkan ataupun menampilkan kesemua barang-barang yang dirampas kononnya untuk tatapan melalui pihak media. Tapi pada masa yang sama Pada hari ini Empat hari bulan Mac Adalah ulang tahun Satu tahun setengah Selepas pengguguran kes Ahmad Zahid Hamidi 47 pertuduhan Yayasan Akal Budi Telah digugurkan oleh pendakwa raya Pada 4 September 2023 Satu tahun setengah yang lalu Iaitu sekurang-kurangnya setengah tahun Sebelum siasatan dalam kes keluarga Malaysia bermula tetapi siasatan dalam kes keluarga Malaysia telah pun berkembang pesat. Sudah ada rakaman siasatan. 38 saksi telah dipanggil setakat ini. 170 juta ringgit nilai mata wang dan jongkong emas sebanyak 7 juta ringgit telah pun digeledah disita dirampas. Itu siasatan tempoh satu tahun. Tapi yang satu setengah tahun sampai hari ini SPRM dan pejabat peguam negara gagal untuk sahkan apakah perkembangan siasatan sedangkan pejabat pendakwa raya yang mewakili SPRM pada 4 September 2023 mengaku janji kepada mahkamah bahawa mereka perlu gugurkan pertuduhan-pertuduhan itu untuk membolehkan siasatan lanjut dilakukan sudah satu tahun setengah, 18 bulan apa dia siasatan yang dilakukan apakah perkembangan siasatan yang dilakukan wahai Azam Baki, wahai Dusuki Mokhtar Jangan anggap rakyat Malaysia bodoh Buta Atau pekat Saya tahu ini bulan puasa Saya bercakap dengan penuh emah Ini tidak bermakna saya tidak boleh tegas Dengan anggapan pihak berkuasa Seolah-olah rakyat ni dangkal Rakyat ni tak faham dan tidak akan ingat apa yang berlaku Rakyat ingat, saya ingat Sudah satu tahun setengah Enam bulan lebih daripada sebelum Permulaan siasatan kes keluarga Malaysia Ismail Sabri bila yang awak Azam Baki dan Peguam Negara Dusuki Mokhtar iaitu Timbalan Pendakwa Raya yang telah hadir di mahkamah pada 4 September 2023 untuk gugurkan 47 pertuduhan itu. Bilakah anda akan membuat pengumuman siasatan? Memberitahu perkembangan lanjut siasatan? Ke manakah kita sekarang ni? Atau adakah Zaid Amidi tidak disiasat lanjut? Kalau dah 18 bulan, tidak pernah ada apa-apa kenyataan daripada Pejabat Peguam Negara dan SPRM, bukankah rakyat berhak menganggap, membuat persepsi tidak ada langsung siasatan dibuat. Dan bukankah itu satu perkara yang memalukan, menjijikkan dan memecah aku janji SPRN dan Pejabat Peguam Negara kepada Mahkamah? Azam Baki dan Lusuki Moka wajib jawab seboleh-bolehnya. Ambillah fadilat kebaikan daripada bulan Ramadan sebelum tamatnya bulan Ramadan tahun ini. Silalah beri perkembangan kepada rakyat. Jangan salahkan rakyat kalau rakyat membuat persepsi bahawa cara dan gaya siasatan dan perjalanan kerja SPRM dan pejabat peguam negara adalah berbentuk persekusi selektif sekiranya anda sendiri gagal untuk memberi kenyataan lengkap berkaitan siasatan lanjut kes Zahid Hamidi. Fahamkan Jangan semata-mata tunjuk benda yang dirampas dan menganggap rakyat akan terima bahawa terdapat asas untuk pertuduhan terhadap Ismail Sabri sedangkan perkara-perkara itu diperolehi daripada premis-premis tertentu. Saya tidak berhasrat memasuki secara dalam berkaitan isu siasatan Ismail Sabri tetapi mengambil cara dan gaya sidang media itu dilakukan seolah-olah untuk memahat dalam fikiran rakyat ada salah laku. Sedangkan sebagai suatu pihak yang neutral sepatutnya neutral dalam siasatan SPRM tidak memberi andaian atau kenyataan yang menjurus kepada anggapan ada kesalahan sebab masih lagi dalam proses siasatan. Takkan itu pun saya sebagai seorang rakyat Malaysia, peguam perlu beri nasihat. Kalau dah sampai tahap macam ni, saya khawatir tahap penguatkuasaan undang-undang kita dah memang cacar marba dan dalca kari. Bukan saja untuk buka puasa, tapi untuk selesaikan sistem yang songsang dengan perubahan yang lebih rapi. Wallahu a'lam. Kalau kerajaan Madani serius untuk cakap tentang reformasi khususnya rasuah, maka apa lagi yang nak ditunggu? Kalau tidak untuk mereformasikan penguatkuasaan undang-undang iaitu pejabat peguam negara, pejabat pencegahan rasuah SPRM dan pejabat ketua polis negara iaitu pihak penyiasatan jenayah. Berang. Dekat sini jelas tuan-tuan dan puan-puan sekalian apa yang disebutkan oleh Hanif Katri. Kes Zahid Amidi dah setahun setengah. Diam macam itu saja, Tidak ada sebarang perkembangan. Tetapi kes Ismail Sabri ini dikatakan siasatan telah dimulakan pada Januari 2024. Dan sekarang ini baru setahun tiga bulan. Betul tak? setahun tiga bulan dah lengkap everything dengan duitnya dengan jongkongnya dengan itu dengan ini macam banyak macam complete tuan-tuan dan puan-puan sekalian tetapi kes Zamidi yang jauh lebih awal siasatan perlu dibuat tak nampak batang hidung pun apakah kesudahannya tetapi itulah dia Zaid Amidi dia ada audacity tau untuk berkata semoga Ismail Sabri menerima keadilan yang sewajarnya saya pun mendapat pembelaan yang bagus keadilan yang bagus untuk saya dan macam tu lebih kurang ayat dia kan Kiranya nak kata, Oh, saya telah mendapat keadilan saya, kan? Saya telah menjuangkan keadilan untuk saya, saya dapat keadilan itu dan saya doakan agar Ismail Sabri dapat keadilan sama. Weh, Zahid, Awak tu tidak dilepaskan lagi, tau. Awak tu DNA sebab pendawaan tak nak teruskan kes sebab nak siasat kes kau ni masalahnya tapi sebab sekarang tak siasat keadilan celah mananya. sekarang kalau kita cakap lebih-lebih sekarang -lebih, ada pula di dua keadaan tanpa umah, kan? Oi, papaberia, fitnah, timbalan Perdana Menteri sebagainya. Tetapi benda ini, bak kata Hanif Katri rakyat tak buta. Rakyat tak bodoh. Mereka nampak, mereka tahu dan mereka berpersepsi. Dan tak boleh salahkan rakyat lah kalau rakyat berpersepsi. Tak boleh salahkan rakyat kalau rakyat beranggapan bahawa SPRM menjalankan kerja-kerja pendakwaan terpilih Kes Ismail Sabri yang jauh terkemudian berbanding kes Zahid Midi laju saja korang jumpa itu, jumpa ini sebagainya. Tetapi kes Zahid yang korang kata just dapat bukti baru. Korang hentikan proseding sebab apa? Dah dapat bukti baru. Dapat bahan baru. Kenapa tak diriskan siasatan? Bukannya korang kena boleh dia scratch, betul tak? Tetapi itulah dia tuan-tuan dan perempuan sekalian. Satu saja yang ingin saya katakan kepada Hanif Katri. Wahai Tuan Hanif, anda tak payah pening sebab kerajaan ini kerajaan mereka. Mereka boleh lakukan apa saja. Kalau mereka nak siasat orang yang terkemudian, kata besok nak siasat Tuan Hanif pun, tiba-tiba saja macam-macam benda berjadi Tuan Hanif, ha -ha, bukan saya tuduh apa-apa. Tetapi kalau ada MP boleh kata macam ini, then bayangkan sajalah ya. Kerajaan ni kerajaan kami Jadi ikut suka kami lah Paling kurang aku ada formula Ni kau ada menteri berlambat-lambat ni Satu formula pun tak ada Otak letak dekat mana Saya ulang Sampai Abang Jamil mampus